tapi kena tengok asisten lah. Serius lah. Kalau kalau saya punya sembang ni tu macam nak kata method, tak tahu lah. Harap berhasil. Nasib baik, nasib baik bukan masa interview ni dia keluar kan. Ya, dia berkeluar kan. Perus. Mau kena maki. Hai, assalamualaikum. Bersama lagi dengan Rasa Semanja. Selalu aja. Alhamdulillah. Hari ini Rasa Semanja bersama dengan seorang lagi yang tersohor di Malaysia. Hairul Azrin, alhamdulillah. Selepas Samsul kita bawa pula Hairul Azrin. Jadi Bob, ada apa-apa kata-kata permulaan? Permulaan eh? Ah, kita orang ni nama raksasa manja. Yang raksasanya Inobi, manjanya saya. Oh. Eh, tengok wajah siapa paling manja, paling cute. Itulah yang manjanya. Okay, apa kita nak buat pun ni? Okay, kita hari ni tak adalah kita nak serius sangat. Kita santai-santai je. Kita akan ada satu sesi soal penceritaan, soalan. Dan satu lagi, game. Okay. So, boleh kita mulakan? Boleh. Okay. Kita mula sekarang. Sekarang ni buat apa, Herozrin? Masa lockdown ni lah. Maksudnya, sama ada berjoging anak-anak je ke ataupun ada aktiviti-aktiviti yang lain. Sekarang ni saya suka main PUBG. PUBG. Habis memang tak workout. Dekat Instagram pula. Habis ya? Ah, Instagram tu. Memang dah tak workout langsung lah. Saya habis. Saya badan saya buat untuk filem je. Untuk real life inilah badan saya nampak kurusan. Macam Sam jugaklah. Ha. Tak ada macam satu macam kerugian. Eh? Bila kita dah buat badan saya cantik, lepas tu kita biar. Tapi dia senang nak buat balik. Nak tunjuk ke? Tunjuk. Boleh. Kalau dia tunjuk view naik banyak oh. Betul. Bukan ni, 17 juta view ni. Satu hari. Walaupun confident, tapi saya still kekal fit lah. Sebab saya kena ready kan, sebab tiba-tiba kan ada orang panggil, saya dah ready. Cuma badan je tak ready. Muscle memory tu dah ada kan? Time je, nak pump balik kan? Kalau saya panggil, dia datang. Ni siapa? Panggil Feroz ke? Jangan. Jangan bro. Saya okay. Kadang mimpi tau dia, Feroz. Apa dia? Mimpi? Kadang-kadang saya tak suka watak Feroz tu. Jujur cakap. Feroz dalam watak dalam filem The Assistant kan. Kadang-kadang saya sendiri tak suka dia. Terus terang cakap. Dia tak tahu apa. Dia terlampau jahat sangat lah ni maksudnya. Dia tak. Dia jahat budak jahat. Tak ada. Saya tak tahu nak cakap. Itu cuma perasaan saya lah. Tak apa. Tak apa. Tunggu dan lihat. Ini yang buat kita orang tak sabar nak tengok ni tau. InsyaAllah, harap korang okey. Saya tengah PUBG. Saya selalu main PUBG dan sekarang ni betul-betul saya tengah tengah berborak bersama raksasa manja. Apa-apa pun thank you bro sebab sudi jugalah nak bersembang kita orang ni. Apa dah. Kalau tak PKP tu kita dah boleh jumpa kan interview. Betul. Lagi seronok. Faham. Boleh bertepuk tampar. Kau jangan kau Feroz maki. Kau jangan pergi rokok aje. Betul. Soalan seterusnya, drama pertama sekali lakonan Hairul Azrin. First drama saya berlakon Mahabbah di Laila. Mahabbah di Laila. Itu dekat mana TV3? Dah TV9 saya dengan AB Abadi. Oh, okey. Saya hero, Kak AB heroin. Amboi. Jauh umur. Yes. Itulah kan. Apa cakap apa? Petuahnya buah jaket macam kita ni kan. Okey, soalan seterusnya. Filem pertama lakonan Hairul Azrin. Filem pertama lakonan saya Keramat. Keramat. AU2 ke AU3? Keramat AU4. Itu memang hero lah tu. Itu saya bersama Zulhani Black, Rebecca Nur Islam dengan Murianti. Empat orang. Okay. Islam. Lama tak dengar tu.
Okay. Main soalan terus ke rapid fire? Okey, boleh boleh boleh. Ini dah standby ya. Okey. Okey, satu. Dua. Langit ada berapa warna? Tujuh. Satu campur okay. Satu. Dua. Pokok pisang keluarkan buah apa? Buah pisang. Dua kali tiga? Dua kali tiga, sembilan. Lambat. Salah. Salah. Ayam. Soalan seluruhnya. Ayam berkokok, harimau? Harimau mengembek. Harimau siang. Ayam, ayam berkokok, harimau siang. Oh. Okey, nombor enam. Siapa Perdana Menteri keempat? Tun Mahathir. Betul. Nombor tujuh. Siapa pemain bola sepak Malaysia yang sarung jersey nombor tujuh sekarang? Syahril Aisyat. Eh, nombor tujuh sekarang? Sekarang saya tak ingat. Tad. Okey. Aidil Zafuan. Ah, Aidil Zafuan. Okey, nombor lapan. Siapa penyanyi lagu Mentari Merah di Ufuk Timur? Mentari Merah di Ufuk Timur? Amok. Amok tak cukup. Amok tak cukup rock. Ini search. Okey. Okey. Nombor 9. Siapa nama pelakon yang memegang watak Batman dalam Batman vs Superman? Ben Affleck. Betul lah Ben Affleck. Oh ya. Yeah. Betul betul betul. Okey, nombor 10. Siapa nama sensei Naruto yang bertopeng tu? Doraemon. Okey, next. Kakashi nama dia. Okey, nombor 11. Ibu negeri Melaka. Mana berjarah? Mana ibu dia? Alu alu gajah. Betul ke ni? Betul ke ni? Betul ke ni? Betul betul. Aku kau dah check Google eh? Dia. Tak, nanti Google dia. Okey. Okey. Okey, nombor 12. Siapakah pelakon yang memegang watak Remy dalam Gila-Gila Remaja? Come on. Remy, Roshamno. Lambat yes. Tapi betul. Tapi betul. Nombor 13. Guns. Lot of guns. Adalah dialog dalam filem apa? Gun. Lot of guns. Bukan John Wick. John Wick lah. Betul lah tu. Eh, aduh. John Wick dengan Matrix. John Wick dengan Matrix. Sebab dia dalam yang dalam dan dalam John Wick tu dia saja tribute untuk Matrix. Dia mention balik kan. Pasal pelakon yang sama nombor, kan. Nombor 14. Siapa nama watak Zizan dalam filem Caligaster? Abang Fadil. Fadil. Betul. Yes. Okey, ni soalan ni kena betul-betul cepat yang last ni. Ni kena cepat paling cepat lah. Sebelum jadi pelakon, Hani Zalika jadi apa? Lambat. Jadi girlfriend saya. Salah. Dia blogger kan? Okey, itu je lah soalan kita. Okay, bro. Nampaknya ada daripada 15 soalan, dua je yang betul. Tiga kali dua, sembilan. Tak pasal. Tak syak tu. Tak apa, tak apa. Kita orang macam ni memang dia mat dia ni sikit. Okay, kita ingat ada satu lagi tapi tak apalah sebabkan pukul 6 katanya dia, nak jogging dengan ni, anak. Kalau jadi, boleh, kalau boleh Inobi nak suruh Hairul buat satu watak atau dialog daripada Wira. Yes. In character. Apa lah? Saya dah lupa ada dekat sana. Yang dia cakap dengan Nazmi tu. Pasal kakak tu. Ni. Kau tak sepatut jadi macam kita orang. Saya lupa ada dekat. Takpelah, takpelah. Ada tak apa-apa lagi apa-apa dialog yang ingat? Apa-apa filem? Saya ingat satu. Apa tu? Mungkin kita akan kalah. Tapi bukan kerana kita tak lawan. Captain Anan. Thank you bro, thank you, thank you, thank you. Thank you guys.
Terima kasih Aerozrin sebab sudi bersama dengan Rasa Semanja, sudi betul bersama betul dengan Boss Petif, sudi bersama dengan Inobi Trio dan sudi bersama dengan Amin Nur Azad. Kira salam bro. Kira salam dengan wife, anak-anak. Cakap sorry ambil masa. Itulah. Okay, insyaAllah kalau ada kesempatan kita boleh jumpa lagi, insyaAllah. InsyaAllah bro. Okay. All the best. All the best. Lockdown ni jangan stres, jangan serabut, betul, jangan buat benda yang bukan-bukan. Sebab kita banyak dah orang Islam, si, kita ada iman, betul, kita ada akidah, ada panduan. So kita rasa doa yang terbaik untuk kita di masa depan. InsyaAllah arah-arah COVID ni jauhi dan kita boleh kembali sedia kala macam dulu. Saya pun rindu dah lepak mamak tu. Betul. Mamak, mamak pun dari, mamak pun dari rindu kita. Okay guys. Betul. Okay, thank you bro. See you later. Assalamualaikum.